Hai dan Assalamualaikum semua. Apa khabar? Ha, selamat Hari Raya cikgu ucapkan kepada anda semua. Ha, hari ini, okay, ha, cikgu nak sharekan beberapa makanan yang memberikan khasiat kepada adik-adik kita. Okay, so kepada siapa yang baru menonton, ha, Bolehlah, cakap hai cikgu selamat hari raya ya yeah? mungkin adik-adik kita kat rumah dia tengah seronok sangat aa, beraya hai sakina apa khabar ha hari ni buat apa eh yeah? saya harap walaupun adik-adik kita duduk di rumah masih lagi aa, tidak meninggalkan orang kata nota-nota buku-buku untuk ulang kaji Okey, tajuk hari ni cikgu nak share kan makanan apa yang boleh kuatkan minda. Makanan apa yang boleh kuatkan ingatan adik-adik. Ah, -adik? hai cikgu dah makan ke? Alhamdulillah, Afiq ah dah makan dah. Ha, cikgu kalau makan, makanan simpan kat pipi. Ha, tu yang pipi cikgu penuh. <laughs> okay. Ha, so, makanan yang kita nak sharekan hari ni ada beberapa yang terdiri daripada makanan sunnah. Eh, makanan sunnah tak dapat disangkal. Eh. Ha, memang pengkaji-pengkaji, uh, orang kata... Uh, telah membuat kajian bahawa makanan sunnah adalah makanan yang terbaik untuk meningkatkan ingatan adik-adik. Kalau sesiapa yang perlukan Ah, ha, orang kata daya ingatan yang kuat Nak kena ingat terms Nak kena ingat biologi Nak kena ingat ah, Apa orang kata Tip-tip uh, semua tu kan ha. Ataupun apa orang kata Banyaklah benda kan Kita belajar banyak subjek cikgu Nak kena banyak ingat jadi apakah makanan yang sesuai untuk adik-adik kita makan? Ha, kan? Kita tengok kali ni, oh makan seronoknya cikgu hari raya. Makan ketupat, makan rendang, makan kuih almond. Ha, kan? Almond salad coklat. Apa lagi? Kuih tat nenas, dodol, spaghetti. Ha, Macam-macam lah kita makan time raya. Tapi, adik-adik perasan tak makanan apa sebenarnya yang sesuai untuk anda untuk kuatkan minda, untuk kuatkan ingatan. Hi ha, Anis, Hazira, selamat hari raya. Hi ha, Sufia, hi Saif, nain Saif nak you. Ha, kalau adik-adik lihat ya, makanan sunnah sebenarnya sangat bagus. Eh, dalam hadis pun dah ada dah bagi tahu beberapa makanan ini kalaulah anda makan dia akan memberi khasiat ha, yang bagus. Apakah makanan tersebut? Ha, kan? Kita nak tahu kan makanan apa sebenarnya. Okey, yang pertama kurma. Yang kita makan time Ramadan. Kurma. Ha, kurma. Ah, ha, Syafara Samsuri. Oh, hari ni kelas apa? Oh, sekarang ni cikgu nak sharekan dulu tips-tips ya. Ah, ha, kejap lagi kita akan ada banyak kelas. Ha, jangan risau. Kita nak belajar ni kan, kena tarik mood sikit. Ha, so cikgu nak sharekan antara makanan yang boleh kuatkan minda. Ya. Mungkin sebentar nanti kita akan ada banyak kelas. Kalau dengan cikgu Nadira pun ada kelas ya. Aa, ada kelas bahasa Arab Kalau cikgu Hana ni ada kelas sains Jangan risau banyak Aa, eh? Pastikan anda Setiasa uh, orang kata Tengok Aa, di page PTTI Banyak cikgu-cikgu yang pakar-pakar Lain kongsikan tips Kongsikan tajuk-tajuk Untuk adik-adik faham Okay Aa, Hi Fatana Aa, Okay So Makanan yang pertama yang boleh menguatkan minda adalah kurma ha, Yang kita makan di bulan Ramadhan eh? ha, Kalau habis Ramadhan boleh tak cikgu nak makan kurma? Boleh ha, Boleh sangat-sangat ya Kalau nak tengok kuih raya ha, Tengok kuih raya yang ada kuih kurma tu Ha kan? Konflik kurma. Ha sedap betul. So makan macam tu pun boleh membantu juga ya. Ha itu yang pertama. Ya yeah, Muhammad Arif. Kismis. Ha kismis nombor 2 Muhammad Arif betul. Ha kita ada pelbagai uh, jenis kismis. Kismis basah, kismis merah, kismis hitam. Ha, kismis Arab. Macam-macam makan sahaja ya. Paling elok cikgu selalu amalkan adalah uh, cikgu selalu makan waktu pagi, eh. Uh, biasanya kita ambil tujuh, 7, 14, terpulang pada adik-adik. Ah -adik. uh, nak makan satu kotak pun boleh, ya. Yeah. Tapi biarlah sedikit dan berterusan. Itu yang sebaiknya Hai Sarah. Ah uh, yang pertama kita dah katakan tadi kurma. Kalau uh, setengah setengah emak dia suka rendam air kurma. Pun boleh. Maksudnya malam tu esok nak minum, malam tu dia ambil air, dia rendamkan kurma. Ha eh, dia minum esoknya. Ataupun eh ataupun ambil air, dia rendam kismis, dia rendam esok baru minum. Itu pun boleh. Ha ya. Yeah? Okey, yang seterusnya. Ha, yang seterusnya apa? Siapa tahu selain daripada kismis, kurma, apa lagi makanan sunnah? Ah, ha, siapa tahu makanan sunnah apakah yang sesuai? Ah, ha, siapa tahu boleh tulis dekat ruangan komen. Ah, ha, selain daripada kurma dengan kismis, agak-agak apa ya? aga -agak lah agak-agak awak kan apa makanan sunnah yang boleh in, yang boleh kuat kaminda yang boleh kuat kaminda maksudnya kalau nak hafal memang cikgu-cikgu ustazah-ustazah suruh sarankan kita untuk makan apakah dia ha mungkin siapa yang tak tahu kan antaranya adalah buah tin buah tin ada dalam uh, telah menyebut eh, buah tin ni dalam al-Quran watin wazaitun ha kan surah atin uh, buah tin buah tin sangat-sangat bagus ya memberi khasiat ha okey ah hanis hazira ya yeah, betul hanis susu ha kita ada kurma kita ada kismis kita ada uh, buah tin kita ada susu. Ah, ha, Adib. Ah, ha, pandai Adik eh. Ha, sebenarnya banyak ya. Antaranya adalah habatu sauda. Pun betul. Ah, ha, saif madu. Ya, yeah, betul. Au, oh, ramai ni betul ni. Ha, okey. Buat peraduan pula. Okey. Eh, susu betul? Eh, ha? susu yang sebaik-baiknya adalah susu yang orang kata memang diperah daripada Uh, lembu ke, kambing ke eh. Bukan susu formula campuran tu. Itu kalau orang kata uh, dah tak ada susu sangat lah. Uh, barulah boleh lah uh, eh. Kita ambil susu Dutch Lady ke kan. Susu yang dicampur. Eh, Sebaik-baiknya datangnya betul-betul kita perah tu kan. Ha, yang orang kata fresh-fresh milk tu. ah uh, itu yang sebaiknya. Okey. Kemudian habatu sauda pun betul. Ah habatu sauda. Madu pun betul ya, yeah? madu. Ah madu ini uh, kena lihat betul-betul ya. Yeah? Ah sekarang ni pasaran orang kata uh, market kadang-kadang dia nak bagi laku dia campur dengan air gula. Ah kan kita tengok kan madu kat pasaraya tu kena tengok betul-betul. Ada yang kata uh, madu yang paling bagus adalah madu tualang kan. Madu macam-macam jenis lah nama madu tu tapi uh, seboleh-bolehnya biarlah madu original bukan madu yang dicampur dengan gula. Ah ha, itu tidak. Ya. Yeah? Uh, madu yang dicampur gula tu biasanya yang murah-murah sangat tu yang uh, satu paket seringgit ke kan. Ha 5 sen ke. Ha itu memanglah Orang kata campuran gula sebab madu ni sukar untuk didapati. Hi Aileen Ah ada lagi. Hi. Ah so ini adalah makanan yang antara makanan yang kamu perlu ambil. Ya. Ah cikgu boleh tak nak makan konflek, kuih konflek madu. <laughs> kan? Ah kita makan kuih raya ni, kuih konflek madu. Boleh dikira tak? Ah, yang itu lain ya. Yeah? Assalamualaikum. Maaf lambat. Tak apa Danish. Ha, tadi masalah ya. So pastikan ha, dalam seharian, dalam hari-hari anda gunakan eh, antara list-list yang cikgu berikan tadi untuk diamalkan dalam permakanan seharian anda. Contohnya lah, ha, kamu ni tak boleh minum susu, kan? Setengah orang kalau minum susu, dia perutnya sakit. Aa, ha, ambillah kurma, ah ha, ataupun ambillah kismis. Ah ha, Hanis kata madu kelulut boleh tak? Ya Allah Hanis, boleh. Ha madu eh, madu kelulut yang original boleh. Ha janganlah beli yang madu ha, orang kata yang orang kata apa? Yang campur gula tu, ah ha, itu tak boleh lah eh. Macam-macam antaranya kalau kita tanya dengan mak-mak kita kan, mak-mak macam mana nak bezakan antara madu original dengan madu gula? ah ha, kan? Ada tak kadang-kadang kita tanya, mak-mak kita mesti akan cakap. Oh, kalau madu uh, gula, kalau kita letak kat lantai, semut datang makan. Ha, kan? Tangan cikgu ha. Semut datang makan. Kalau itu madu gula. Kalau madu betul semut tak datang makan. Ha, itu antara uh, mak-mak kitalah kalau dia kongsikan kan tip-tip macam mana nak tahu sama ada madu tu betul ataupun madu yang dicampur gula. Ya. Yeah? Okey. So, ada tak makanan-makanan lain? Ada eh. Antaranya kalau kita tak jumpa kan, kita susah sangat nak jumpa habatu sauda. Kita susah sangat nak jumpa madu. Amalkan makanan yang sihat seperti salmon, sayur-sayur hijau ataupun kekacang. Makanan-makanan ha, yang protein tinggi. Iaitu bagus untuk adik-adik kita. ya, ha, Bagus untuk kuatkan minda. Ha, kalau anda tak percaya, cuba cari rakan-rakan kita yang hafal Al-Quran. Hafiz Hafizah. Yang orang kata uh, memang dah katam dah hafal satu Al-Quran. Apakah makanan yang diamalkan oleh mereka? Ha, kan? Ya, yeah, Dennis. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir Batin. Eh? So, kalau kita lihat kawan-kawan kita yang dah hafal Al-Quran. Dah katam dah. Umur baru 10 tahun. Umur baru 12 tahun tapi dah katam Al-Quran. Apa rahsia dia? Ha, antara rahsianya adalah daripada pemakanan. Ha, dia ambil makanan sunnah. Eh, makanan yang dah terbukti dah. Memang membantu daya ingatan adik-adik. Ya? -adik. Yeah? Ah, so, cikgu harap hari ini tips yang cikgu berikan hari ini dapat memberi manfaat kepada anda semua. Okey? So, ah sebelum cikgu akhiri video ini, kalau anda rasa ah anda ada orang kata apa? Ada tips-tips ah makanan makanan lain yang anda rasa boleh membantu rakan-rakan lain untuk kuatkan minda tulis kat ruangan komen ya ha tulis kat ruangan komen apa rahsia anda ha makanan apa yang anda rasa dapat membantu untuk kuatkan akal fikiran untuk tajamkan pemikiran ha tulis kat ruangan komen agar kawan-kawan kita yang lain dapat menonton dan mengamalkan dalam kehidupan seharian Okey, itu sahaja daripada cikgu. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.